Pada November 1945, Sir Harold Alfred McMichael selaku wakil British di Tanah Melayu memaklumkan status pemecatan Sultan Ali Shah kepada setiausaha pejabat tanah jajahan di London kerana Sultan Ali disyaki memihak kepada Jepun serta tidak layak memegang tahta. Pada 27 Disember 1945, Akhbar The Times melaporkan Tengku Paduka Raja Ismail dilantik menggantikan Tengku Ali sebagai Sultan Terengganu yang baru. Sebelum itu, bantu kami dengan tekan butang subscribe, like dan komen serta tekan butang loceng untuk notifikasi video terkini berkenaan cerita alam Melayu. Tengku Ali merupakan putera sulung kepada Sultan Terengganu ke-14 iaitu Sultan Sulaiman Badru Alam Shah dan Tengku Ampuan Mariam Sultan Ahmad Pahang. Baginda diputerakan pada bulan Januari tahun 1914 di Kuala Terengganu. Beberapa bulan sebelum kemangkatan Sultan Sulaiman, Jepun telah berjaya menduduki seluruh tanah Melayu termasuklah negeri Terengganu. Pada Januari 1942, Tengku Ali dilantik sebagai Yang di-Pertuan Muda atau Raja Muda oleh ayahandanya dengan persetujuan Ahli Majlis Mesyuarat Negeri. Pada September 1942, atas perkenan istana dan pengiktirafan Jepun yang menguasai negeri Terengganu pada ketika itu, Tengku Ali ditabalkan sebagai Sultan Terengganu yang ke-15 menggantikan almarhum ayahandanya dengan memakai gelaran Sultan Ali Shah. Perlantikan Sultan Ali Shah sebagai Sultan dikatakan tidak disenangi oleh beberapa pembesar dan kerabat negeri Terengganu walaupun diiktiraf oleh pentadbiran Jepun. Selepas Jepun kalah dalam Perang Dunia Kedua, menyaksikan British kembali berkuasa ke atas negeri Terengganu. British mula menjalankan dasarnya menyikirkan raja-raja Melayu yang dikatakan tidak mesra British dan yang tidak menyokong Melayu Union. Mana-mana raja Melayu atau pembesar istana yang didapati bekerjasama atau dilantik kerajaan Jepun akan didakwa atau dibuang negeri. Disebabkan Raja Ali menaiki tahta pada masa pemerintahan Jepun, baginda tidak terkecuali menjadi sasaran pihak British. Keadaan menjadi bertambah buruk lagi apabila ada kerabat dan pembesar negeri Terengganu yang bertindak tidak menyokong Sultan Ali. Mereka mencadangkan Tengku Ismail yang bergelar Tengku Paduka Raja sebagai Sultan Terengganu yang baru dengan alasan Tengku Ismail lebih dihormati oleh rakyat dan fasih berbahasa Inggeris. British akhirnya mengambil keputusan memakzulkan Raja Ali dari tahta dan pada tahun 1945, British menabalkan Tengku Ismail Ibni Sultan Zainal Abidin III Muazzam Shah sebagai Sultan Terengganu ke-16 dengan memakai gelaran Sultan Ismail Nasiruddin Shah. Pemakzulan Sultan Ali oleh British beralasan baginda pro-Jepun dan tidak disenangi ramai rakyat. Tengku Ali yang dimakzulkan daripada tahta terus memperjuangkan haknya untuk mendapatkan kembali tahtanya daripada pihak British. Walau bagaimanapun, usahanya tidak diendahkan oleh pihak British. Baginda mangkat pada tahun 1996 di Kuala Terengganu dan dimakamkan di pekarangan Masjid Sultan Zainal Abidin, Kuala Terengganu.